benda yang paling risiko sebenarnya dalam Malaysia kalau lihat 30 tahun adalah perkara ini iaitu hubungan antara Putrajaya dan juga Sabah Sarawak this is the single biggest risk to the union and to any political arrangement lah dekat Malaysia ni saya rasa untuk tempoh berdekat akan datang. Soalannya ialah macam mana? Uh, saya rasa secara ringkas ialah perlu dirunding semula. Formula yang sedia ada yang sekarang ini ditafsir dua tiga cara. Saya rasa sangat sukar untuk mendapat solution yang akan memuaskan kedua-dua belah pihak. Sebab kalau use the strict letter of the law ataupun menggunakan tafsiran yang kita selalu dengar daripada Sabah dan Sarawak. Kesan besar kepada kantung kerajaan itu tak boleh dipandang enteng. Sangat besar. Di Sarawak bila kita dah lihat kesannya kepada Petronas di Sabah kalau menjadi soal 40% dalam tafsiran mereka ini kalau kita tambah semua apakah yang akan tinggal untuk kerajaan persekutuan belanja untuk seluruh negara tapi sudah tentu bagi pihak Sabah dan Sarawak ini hak mereka yang daripada awal dah dipersetujui kenapa tidak diikut kenapa menggunakan kompromi lain ataupun cara lain untuk menggantikan formula ini iaitu perbelanjaan pembangunannya besar dan sebagainya. Jadi dua-dua hujah ni dia macam beroperasi dalam paradigma yang lain. Yes, two different types of argument. Dia memerlukan saya fikir satu generasi pemimpin Sabah, Sarawak dan Semenanjung dan Putrajaya untuk benar-benar duduk dan capai satu kesepakatan dalam 5-10 tahun akan datang what is a middle ground so I don't know adakah benda itu logik ataupun terlalu idealistik tapi if you ask me it has to be a middle ground because either extreme ataupun either purist position I don't think is tenable cara mungkin untuk mencapai satu kompromi ataupun titik tengah ialah somehow kita kena yakinkan rakyat Sabah dan Sarawak that we're stronger together. Yes. So, betul. Dari segi letter of the law, letter of constitution, tafsiran yang strict, yang rigid tentang perjanjian Malaysia 63, mungkin mereka banyak betul daripada tak betul. Mungkin ada kita kena akui. Tapi ini soal adakah untuk masa depan bersama anda lebih baik ataupun lebih bagus kalau kita lebih kuat utuh kesepaduan ini ataupun tidak. Jadi mungkin hujah itu tak pernah sangat dibincangkan sebab kita rightly I guess we've been obsessing ataupun focusing on MA63 sebab itu hak mereka yang belum dapat selama ini mengikut perspektif mereka. Tetapi for the future, it's not just about what is right dari segi the letter of the law but what is good untuk semua orang termasuk orang Sabah dan Sarawak. Dan maybe we need a semenanjung leader ataupun generasi pemimpin yang semenanjung yang boleh meyakinkan mereka and make the case for why rather than gaduh mengajar ataupun tafsiran yang berbeza itu boleh berjalan di peringkat perundangan at the same time you need to win the political argument this is a political issue dia bukan hanya legal issue